Takkan, takkan buat apa? Manja. Tak. Takkan buat lah. Takut manja. Ah, video lah pula. Lagi sekali. Hai. Kita mandi Cik Noh dengan Zeki. Jangan dengki Noh. Eh, bukan senang tau. Orang sebelah ni nak mandi tau. Tahu tak apa? Ha, setahun sekali aja tau. Sekali pun payah. Ayuh, atas tu ayuh. Oi, patah kaki kita dalam lah. Oh, bateri sedap oh.